abangnya? Ayah kerja. Oh, okey. Mak? Mak solat. Ah, okey. Apa ni? Daging korban. Oh, dia Yasin. Ah, Yasin. Kenapa? Wih, Yasin lah. Oh, sekolah mana? Sekolah Sentul 1. Ah, Sentul 1? Haa. Ramai dia boleh lah. Berapa orang ni? Haa? Boleh main bola ke? Boleh main apa? Haa? Ada sini, bapak ni cucuk vaksin. Oh, iya ke? Oh, berapa orang duduk sini? Haa, kan berapa? Haa. Ada di sini. Ya ke? Haah. Oh. Haah noh. Ya. Ya. Okey, jaga baik eh. Okey. Jangan main-main tak tutup ke. Okey. Okey ni, selalu. Okey. Aku video sini.